Reaksi positif Kementerian Belia dan Sukan KBS berhubung cadangan sekolah sukan pendidikan khas diwujudkan di negara ini menerima penghargaan oleh Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM Datuk Seri Megat D. Shariman Zaharuddin. Jika berjaya, institusi itu bakal menjadi sekolah sukan orang Kelainan Upaya yang pertama di Malaysia. Datuk Seri Megat D. Shariman mengutarakan idea berkenaan baru-baru ini bertujuan membantu Malaysia menambah atlet berkualiti peringkat dunia bermula dari peringkat akar umbi. Tapi memang idea yang diperlukan dan we do not want only to be only high performance saja, tapi persiapan dari akar umbi, banyak macam sekolah sukan bekerja di Bandar Penawar, SSTMI, so why not we have it untuk atlet, you know, para, you see, for preparation. So takkan kita nak prepare bila dia umur 18 tahun, we should prepare them while they were still young. So I think this is a very good idea that they have to look, but I think kita boleh household this because the group is not that big. Tapi I think we can kick off this thing lah, insyaAllah. Itu yang Menteri pun juga share the aspiration, and I think is a part of for the OKU community. Menurutnya, populasi 4.1 juta komuniti orang kurang upaya di negara ini wajar dimanfaatkan setanding dengan Sekolah Sukan Bukit Jalil dan Sekolah Sukan Tengku Mahkota Ismail. Beliau ditemui media pada majlis penajaan 100 pasang kasut eksklusif bata kepada kontinjen Paralimpik yang layak menyertai Paralimpik Tokyo 2021. Antara jaguh Paralimpik yang hadir menerima kasut tersebut ialah Muhammad Rizwan Muhammad Puzi, Muhammad Ziyad Zulkifli serta Abdul Latif Romli.